Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Nama saya Muhammad Zulfadli bin Muhammad Iqris daripada kelas 5.3 uh, Jadi insyaAllah hari ini uh, saya akan membentangkan isu-isu pentaksiran dalam pendidikan Islam Dari segi uh, dua isu iaitu kualiti dan kredibiliti uh, pentaksiran pendidikan Islam dan juga uh, kebat dalam pendidikan Islam Okey, baik kita lihat Uh, Pertaksiran dalam pendidikan Islam berperanan menilai penguasaan ilmu sosial dan amal murid. Uh, kita, kita nak menilai penguasaan ilmu sosial dalam amal murid sebagai pertaksiran. Yang kedua, isu-isu semasa menunjukkan keperluan penambahbaikan terhadap pertaksiran. tersebut. Okay, jadi, perlu ada penambahbaikan untuk pertaksiran lah. Uh, sebab apa? Isu-isu semasa. Jadi, fokus apa? Uh, isu fokus isu-isu uh, semasa yang kita nak Yang pertama isu dia adalah kualiti dan kredibiliti. <coughs> Kita lihat definisi dahulu. kualiti. Okay, kualiti ini adalah apa? Ketepatan, sorry. Ketepatan, kesahihan dan juga kesesuaian alat pentaksiran. Okay. Yang kedua adalah kredibiliti. Kredibiliti apa maksudnya? Kepercayaan terhadap keputusan pentaksiran oleh guru ibu bapa dan juga murid Jadi, secara berurutan semua terlibat. Uh, semua perlu ada kepercayaan terhadap keputusan pentaksiran yang telah digunakan atau dijalankan. Jadi kita lihat apa masalah. Dia. Okay, masalah dia yang pertama adalah instrumen pentaksiran tidak standard. Ha, ah, okay, kita lihat. Dari segi kualiti, terdapat isu ketidaktepatan atau ketidakseragaman alat pentaksiran. Ada yang masih manual. Okay, manual Dan juga ada yang masih digital. Sebab tu manual dan digital ni dia berbeza kualiti. Ha, jadi berlaku ketidaktepatan dan ketidakseragaman. Okay, yang kedua, keputusan PBD sukar dibuktikan secara objektif. Ha, jadi bila tidak berlaku ketidaktepatan dan ketidakseragaman, uh, keputusan PBD yang yang dijalankan secara sederhana sukar dibuktikan secara objektif. Jadi, apa kesan dia? Kesan dia Uh, dia wujud keraguan, jadi timbullah masalah dari segi kredibiliti bila kualiti uh, Tidak mencapai uh, uh, Apa? Tidak mencapai apa yang dikendaki Jadi uh, wujudlah isu kredibiliti Kredibiliti terhadap dasar tersebut Wujud apa? Uh, keraguan terhadap keseragaman antara sekolah. Okay. Ok uh, bila berlakunya uh, isu masalah dari segi kualiti uh, wujud ketidakpercayaan oleh ibu bapa atau pihak pengurusan sekolah jadi uh, ia membantutkan keberkesanan sistem taksiran. Okay, itu adalah isu yang pertama. Okay, kita lihat kepada isu yang kedua iaitu kebat dalam pentaksiran pendidikan Islam. Definisi dia apa itu kemahiran berfikir aras uh, kita mengaplikasi analisis dan penilaian jadi kita, apa masalah dia soalan kebat kurang dalam pentaksiran bertulis dan lisan. okey jadi uh, walaupun di SKP menekankan kemahiran, namun pelaksanaannya masih rendah pelaksanaannya masih rendah Uh, guru sukar merangka soalan yang mencabar pemikiran murid. Uh, sebab apa? Sebab guru uh, kurangnya latihan atau sumber yang dihadapi guru yang yang yang, disediakan untuk guru dan menyebabkan kesukaran menjadikan soalan kebat yang bersesuaian dengan konteks pendidikan Islam. Okey, konteks uh, kurang latihan profesional ini apa yang saya juga uh, uh, tadi lah, kurang latihan profesional bagi guru pendidikan Islam sebab apa kebanyakan soalan masih berbentuk hafalan dan liter bukannya suruh secara mendalam Islam bila berlaku kurang kurangnya latihan jadi guru lebih cenderung untuk membuat soalan yang uh, berdasarkan hafalan dan juga liter maksudnya secara membacalah literasi uh, uh, bukannya mendorong murid jadi tidak menggunakan soalan tembak Jadi syurga. Jadi apakah sebab dan akibat Jadi okay, kita lihat kepada sebab dan Okey uh, Kurangnya latihan guru tentang kembar dan pentaksiran autentik okay. Latihan guru ni tidak mencukupi lah uh, jadi yang kedua tiada standard dalam pelaporan PBB yang ketiga kekangan masa dan juga beban tugas yang tinggi, beban tugas yang tinggi. Akibatnya petaksiran menjadi kurang bermakna, bersifat hafalan semata-mata, dan gagal mencukil potensi murid, potensi sebenar murid. Okey. dari segi akibatnya akibatnya petaksiran menjadi berpusat kepada hafalan bukan pemahaman. Uh, jadi murid hanya sekadar hafal saja tiada unsur hebat yang kedua menjejaskan kredibiliti laporan murid kepada pihak berkepentingan jadi yang ketiga pentaksiran tidak menyeruruh atau tergesa-gesa berlaku pentaksiran yang tergesa-gesa menyebabkan kualiti murid itu tidak dapat dicungkil ataupun kualiti murid itu tidak dapat Dikorek kualiti yang sebenar. Okey, seterusnya bukti dan juga data. Okey, menurut kita tengok eh. Yang pertama, menurut DSKP, pendidikan Islam menekankan uh, aspek nilai dan amali tetapi pelaksanaannya masih belum menyeluruh. Pelaksanaannya masih belum menyeluruhlah. Kalau kita lihat DSKP dari uh, tahun 2 hingga 6. Okey, PBD pentaksiran bilik darjah, yang kedua PBD pentaksiran bilik darjah, guru sebagai pentaksir utama. Apa isu dia? Okey, kajian KPM pada tahun 2021 menunjukkan bahawa 60% jadi sorry saya maafkan saya saya tidak letakkan dalam slide. Jadi kajian menunjukkan bahawa 60% guru menghadapi kesukaran membina IT pada tahun. bukti yang ketiga jadi bukti yang ketigalah uh, murid inklusif sebab bukti uh, yang poin kedua dan juga ketiga tu adalah uh, satu poin sebenarnya jadi bukti yang ketiga murid inklusif dan Okey, kurang penyesuaian pentaksiran secara penting jadi pentaksiran juga tidak cukup mesra murid inklusif ataupun keperluan khas iaitu uh, murid orang, -orang kurang -orang upaya Uh, kita panggil murid berkeperluan khas di MBK. Ini menunjukkan keperluan kepada penyesuaian dan pendekatan penasiran yang lebih fleksibel. Okey, kita lihat kepada cabaran dia. Okey, cabaran yang pertama. Kemahiran guru yang masih belum mantap membina item hebat. Okay, itu adalah cabaran yang pertama lah. Kurangnya dari segi latihan. Jadi cabaran dia guru masih Uh, kemahiran guru masih belum pada tahap yang optimum. Yang kedua, uh, sumber dan juga masa yang terhad. Jadi kita dapat tahu yang uh, dari segi sumber adalah ke keperluan alatan lah, alat batu. Yang kedua dari segi masa di mana kita tahu kekangan guru ni yang yang terlalu banyak tugas di sekolah itu. Jadi dia tidak uh, tidak boleh fokus kepada guru-guru uh, ni tidak boleh fokus untuk mencipta satu item alat hijab yang, yang beraras tinggi. Ini Jadi, bila tidak bila berlaku bila wujudnya banyak tugasan di sekolah. Jadi guru tidak dapat fokus untuk bina item persoalan yang ber, uh, beraras tinggi ok uh, yang ketiga penerimaan ibu bapa ah uh, iaitu kurang kefahaman tentang Kebat dan PBD maknanya ibu bapa ini kurang uh, uh, dari segi penerimaan itu kurang kerana apa kerana mereka kurang kefahaman jadi kita perlu ah uh, memberi kefahamanlah kepada mereka tentang ah uh, pentaksiran uh, PBD uh, dan juga secara uh, dan juga dan secara cepat. Kadang-kadang mereka, mereka lihat soalan itu terlalu susah. Kenapa soalan ini? Adakah murid uh, murid ini sesuai dengan soalan ini? Padahal uh, itu adalah satu pertasiran yang bagus. Uh, tapi tetapi ibu bapa kurang faham. Jadi kita perlu memahami. Kita belum memberi kefahaman. Okey. yang keempat, kesesuaian untuk murid apa keperluan khas murid uh, MBK kaedah perlu fleksibel jadi kekangan untuk menyediakan pelaksanaan yang adil uh, untuk murid yang berkeperluan khas jadi kita perlu sediakan uh, yang adil lah jadi kita perlu sediakan pelaksanaan yang sesuai kaedah yang sesuai untuk murid, -murid yang berkeperluan khas seterusnya kita lihat kepada caranya penambahan Okey, kita lihat kepada cadangan penambahbaikan yang pertama latihan intensif. Kebat untuk guru pendidikan Islam. Beri latihan kerja intensif kepada guru dalam membina soalan kebat. Okay. Yang kedua, menyediakan uh, pemantapan instrumen pentaksiran bersandar. Di mana uh, kita bersandar ni kita boleh ditafsir semula. Itu okay. Yang ketiga, mengintegrasikan teknologi. Uh, kita uh, memperkasakan PPD dengan teknologi uh, iaitu melalui PBD dan juga sistem analisis data. Okay, yang keempat, kita menggunakan pendekatan differentiate, differentiate assessment iaitu pentaksiran yang berbeza untuk murid yang berkeperluan khas. Okay, yang kelima iaitu sokongan eh, komuniti sekolah dan ibu bapa melalui bengkel. Jadi kita sediakan bengkel untuk mendapatkan sokongan komuniti sekolah dan juga sekaligus kita menggalakkan pelibatan ibu bapa dan juga pelibatan dalam memahami sistem dan taksir okay, dan kita lihat seterusnya trend semasa. Okay, trend semasa ni kita kita boleh gunakan juga uh, di mana dalam era digital kita perlu memanfaatkan alat uh, alat uh, digital lah seperti Google Form dan juga krisis, platform interaktif-interaktif yang lain untuk pentaksiran. jadi yang kedua, pentaksiran formatif secara berterusan melalui aktiviti hands-on dan juga refleksi kita juga boleh lakukan secara formatif dan berterusan lah, seperti melakukan refleksi dan pembentangan, bukannya semata-mata ujian dan jadi kita gunakan refleksi dan pembentangan dalam pentaksiran. Okay. Yang, yang ketiga, reka bentuk pentaksiran berasaskan uh, senario kehidupan sebenar. Jadi kita uh, menggunakan pentaksiran, kita menilai, menilai mereka uh, berdasarkan dunia sebenar. Jadi mereka boleh aplikasikan apa yang mereka belajar di dalam dunia sebenar. Jadi itu menjadi satu uh, ke, pembelajaran yang bermakna untuk mereka. Okay kesimpulan dia yang pertama kita lihat kualiti dan juga kredibiliti pentaksiran perlu dipertingkatkan untuk integriti pendidikan. Baik. Okay, ah, ha, kita perlu ditingkatkan kualiti dan juga kredibiliti pentaksiran. Sebab apa? Sebab kita kita perlu menjaga integriti pendidikan sistem pendidikan kita, organisasi pendidikan. Kita perlu tingkatkan integritinya sehingga Menjaga kualiti dan juga kredibiliti penyelesaian Yang kedua, kebat wajib diterapkan secara terancang Bagi memperkasakan murid Islam ke-21 Jadi kita terapkan juga soalan-soalan kebat Perlu, wajib terapkan soalan-soalan kebat Secara terancang, jadi secara sistematik Untuk memperkasakan murid Islam ke-21 yang ketiga, usaha penambahbaikan perlu seiring dengan sokongan latihan, teknologi dan juga pemantauan. Okey, jadi penambahbaikan dari segi penambahbaikan ni, uh, penambahbaikan dari, uh, dari, segi murid, uh, sorry, dari segi penambahbaikan terhadap latihan guru. Uh, dari segi penambahbaikan alat bantu, iaitu teknologi lah. dan juga dari segi pemantauan. Jadi perlu ada pemantauan. Tiga benda ni lah, latihan, teknologi dan juga pemantauan ya uh, uh, itu adalah kesimpulan yang kita lihat untuk dua isu credibility quality dan credibility uh, dan juga kembar, soalan-soalan kembar item-item kembar di dalam praktis. Sekian uh, itu sahaja daripada saya wabillahi taufiq was hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi.